Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, saudara Nabi Usama Hadi Syarudin, sila pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia dapat kita menyambung kuliah tafsir kita menerusi surah Al-Ahqaf, dan kita masih lagi berada pada episod yang pertama dari surah yang mulia ini, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Tanzilul kitab minallahil azizil hakim. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. صدق الله العظيم. Tuan-tuan yang mulia Allah sekalian, dalam baca Al-Quran Karim ini raikanlah hukum wakaf dan ibtidak dengan betul. Kalau kita perhatikan dalam Quran wakaf dan ibtidak yang telah pun ditemui kaedahnya oleh Syekh Tan Sri Datuk Hasan Azhari dan puteranya Presiden Madya Dr. Abdul Rauf bin Hasan Azhari hafizahumullah. Pada ayat yang keempat sebagai contohnya, kita boleh berhenti pada aruni madza khalaqu minal ard, berhenti situ. Kemudian ambil balik semula, aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkum fis samawat. Makna ambil itu kena betul. Kalau ambil tak betul, nanti maknanya tergantung dan silap, boleh membawa kepada makna yang silap. Sepertilah kita gambarkan dalam bahasa Melayu kita, Ahmad minum teh bunga di bawah rumah. Padahal Ahmad minum teh bunga di bawah rumah, tapi kerana kita stop dekat Ahmad minum teh bunga di bawah rumah, maknanya janggal. Bunga apa bawah rumah? Rupanya Ahmad minum teh bunga di bawah rumah. Lebih parah lagi kalau Quran ni kita berhenti di tempat yang silap, tuan-tuan, maka maknanya pun mengalih kepada satu benda baru yang tidak dimaksudkan oleh Allah SWT. Kita bimbang masuk dalam konteks kamin qari'il Quran al-Quranu yal'anu. Ramai yang baca Quran lana, kerana hukum baca wakafnya salah. Pada ayat kelima pula, mengikut Quran wakaf dan ibtidak ini, harus bagi kita untuk berhenti. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah. Kemudian nak sama mana? Adakah boleh sama wahum an du'aihim ghafilun? Tak boleh. Kena ambil balik. Man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamati wahum an du'aihim ghafilun. Inilah yang diwarnakan dalam Quran wakaf ibtidak untuk kita memahami dengan betul agar tidak tersilap maknanya lagi, tuan-tuan. Maksudnya, Hamim, kitab Quran diturunkan dari Allah SWT yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Kami tidak menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya melainkan dengan tujuan yang benar dan dalam waktu yang telah ditentukan. Dan golongan yang kafir berpaling dari apa yang telah diperingatkan kepada mereka. Katakanlah, terangkanlah kepadaku tentang apa yang kamu sembah selain Allah. Perlihatkanlah kepadaku apakah yang telah mereka ciptakan dari bumi ini, atau apakah mereka bersyarikat dengan Allah dalam penciptaan langit. Bawalah kepadaku kitab yang sebelum Al-Quran ini, atau peninggalan dari pengetahuan orang-orang terdahulu, jika kamu adalah orang-orang yang benar. Dan siapakah yang lebih sesat daripada mereka yang menyembah sembahan-sembahan selain Allah, yang tidak dapat memperkenankan doanya sampai ke hari kiamat, dan mereka lalai dari memperhatikan doa itu. Dan apabila manusia dikumpulkan pada hari kiamat, dan saya sembahan mereka itu akan menjadi musuh bagi mereka dan mengingkari pemujaan-pemujaan mereka. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekalian, jadi Allah memberitahu bahawa Dia telah menurunkan Quran kepada hamba-Nya dan Nabi-Nya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah menyifatkan dirinya dengan sifat perkasa yang tidak terbatas pada perkataan dan perbuatan. Bahkan segala tindakan Allah adalah hikmah. Kemudian Allah menjelaskan, ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Kami tidak ciptakan langit dan bumi dan apa dan antara keduanya melainkan dengan benar, bukannya sia-sia. Wa ajalin musamma, dan waktu yang telah ditetapkan, tidak lebih dan tidak kurang. Walladzina kafaru amma unziru mu'ridun, dan golongan kafir sentiasa berpaling daripada apa yang diperingatkan kepada mereka. Mereka menghindarkan diri daripada peringatan yang ditujukan kepada mereka. Allah menurunkan Al-Quran, mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi semuanya tidak diendahkan oleh mereka. Kelak mereka akan mengetahui akibat buruk perbuatan degil mereka itu. Lalu Allah menjelaskan, qul, katakan, ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ard. Katakanlah kepada orang musyrik yang menyembah Allah ni, menyembah selain daripada Allah, terangkan kepadaku, apa yang kau sembah, apa yang telah mereka buat daripada bumi ini yang kamu sembah itu. Tunjukkanlah kepadaku tempat di bumi ini diciptakan oleh sembahan-sembahan kamu itu selain Allah Subhanahu wa taala. Am lahum syirkum fis samawat, ataukah mereka telah bersyarikat dengan Allah dalam penciptaan langit? Apakah mereka bekerjasama dengan Allah untuk menciptakan langit? Kerana langit kita tak nampak apa ada di situ, tuan-tuan. Dengan sebab itu kata Ibn Ashur dalam tafsirnya, dengan sebab itu Allah sebut di sini, am lahum syirkum fis samawat. Tidak dinyatakan di sini oleh Allah madza khalaqu minal ardi was samawat, apa yang mereka ciptakan di langit dan di bumi. Kerana langit kita tak nampak apa dari situ, tuan. Tapi yang ada di bumi ni semua kita nampak. Pokoknya, lautannya, tasiknya, batunya, cuacanya, bunga-bungaannya. Maka benda yang kita nampak Allah sebut sebagai khalaqu. Tapi benda yang kita tak nampak di langit, apa yang terdapat di situ, syirk. Memang kamu tidak nampak, maka memadailah digunakan perkataan syirk saja. Jadi golongan yang disembah ini tidak ada hubungan dengan Allah SWT, tidak ada kaitan langsung, tak ada buat usaha sama dengan Allah pencipta langit bumi, terlibat, terbabit, tak ada. Mereka tak memiliki apa pun. Kalau layak dipanggil mereka, benda-benda ni bukannya ada akal, tidak layak dipanggil mereka. Tapi penggunaan ni untuk memudahkan kita faham, tuan-tuan. Jadi sungguhnya kekuasaan, kerajaan, pengaturan, segalanya hak Allah Subhanahu wa taala. Boleh ke engkau menyembah selain Allah yang mampu buat benda ni semua? Ini satu soalan. Soalan ni berbentuk istihza. Soalan ni bentuk untuk menghina, taubih, mencela perbuatan yang tidak berasaskan pada akal yang murni itu. Kerana itu Allah gambarkan, i'tuni bi kitabin min qabli hadha, bawakan kepadaku kitab sebelum Al-Quran yang diturunkan Allah SWT kepada para Nabi, yang menyuruh kalian menyembah patung-patung dan juga tokong-tokong dan segala benda yang ada di depan kamu itu. Aw atharatin min ilmin, ataupun peninggalan dari pengetahuan orang terdahulu. Atharatin ni, tuan-tuan, atharah, kalau kita belajar di hadis ada dipanggil asar, asar sahabi. Asar ni maknanya kaul ataupun kata-kata para sahabat. Sebagai contohnya yang kita pelajari, kata Sayyidina Ali, beramallah kamu seolah-olah kamu akan mati pada esok hari, dan bekerjalah kamu seolah-olah kamu akan hidup selama-lamanya. Itu bukannya hadis, itu adalah asar daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Asar ni, tuan-tuan, satu perkara yang menunjukkan adanya satu benda itu. Itulah sebabnya Allah menggunakan surah Al-Hadid, thumma qaffayna ala atharihim birusulina. Lagi dalam surah Ghafir yang mana kita belajar dahulu, atharan fil ard. Dan surah Ar-Rum Allah gambarkan, fanzur ila athar rahmatillah, lihatlah kepada bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan kadang-kadang perkataan athar ini diisyarahkan membawa makna kepada satu kelebihan, merujuk kepada satu kemuliaan. Kerana asar ni adalah benda yang ditinggalkan, biasanya merujuk kepada benda yang baik lah. Masya Allah, ada masjid dekat rumah kita. Siapa bina masjid tu? Datuk kita. Ini dipanggil asar. Benda yang baik disebut sebagai asar. Kesan-kesan ini adalah bukti pengabdian diri mereka kepada Allah SWT satu masa dahulu. Itu sebab perkataan yang asar ni juga digunakan dalam arti kata melebihkan orang lain lebih daripada diri kita. Kita tak berkira-kira. Itu dalam surah Al-Hasyr Allah gambarkan, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Para sahabat di kalangan Ansar ni telah pun mendahulukan sahabat-sahabat Muhajirin walaupun mereka ada keperluan pada satu benda itu. Jadi inilah yang disebut sebagai asar. Asar ni maknanya benda yang tinggal, melibatkan ilmu ke,
jariah ke, amalan ke, biasanya merujuk kepada benda yang baik lah. Macam juga sebelum ni telah kita pelajari perkataan aqibah. Wal aqibatu littaqwa. Aqibah ni biasanya merujuk kepada kebaikan, tapi orang Melayu bila sebut aqibah merujuk kepada benda yang buruk. Jadi asar ni merujuk kepada benda yang ditinggalkan oleh seseorang sebelum ni, yang menunjukkan kepada kebenaran untuk menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu ada bukti tak? Kalau dalam kitab-kitab yang pernah diturunkan sebelum ni kepada Nabi-Nabi tidak ada? Ada tak apa-apa ditinggalkan oleh seseorang lain untuk menunjukkan kebenaran menyembah patung berhala ni? Mana bukti? Yang peliknya tuan-tuan rahmati dan dikasihi sekalian, kalau baca dalam Bible pun masih banyak lagi ayat yang menunjukkan kepada pengharaman mengambil selain daripada Allah SWT sebagai Tuhan. Itu je dalam Torah dan Taurat. Larangan itu jelas beberapa ayat. Cuma adalah pertindanan kerana ternyata yang bertindan itu, yang berlawanan dengannya, merupakan bukti ia telah dipinda berkali-kali sampai berlaku banyak contradiction dalamnya. Jadi ini maksud ilmu, ataupun satu kesan, ataupun satu bukti, ataupun apa-apalah yang boleh kita anggap sebagai proof bahawasanya kebenaran untuk kamu menyembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini merupakan kata-kata Ibn Qutaybah, kata-kata Al-Faraq, kata-kata Abu Ubaidah, kata-kata Az-Zajjaj, dan semuanya bersumber daripada Ibn Mas'ud, daripada Ayub As-Sakhtiyani, dan begitu juga daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhum wardahum ajma'in, seperti yang disebut oleh Al-Imam Ibn Jauzi yang tafsirnya Zadul Masir. Ikhwati fillah, jadi dalam ayat yang digambarkan di sini satu cabaran daripada Allah SWT. Bukti kan? Kalau ada bukti yang tertentu yang bertulis, benda yang recorded, bahawa pernah ada kebenaran untuk menyembah selain daripada Allah SWT. Itu sebab ada setengah para qurra yang bacanya dengan aw atharatin min ilmin. Aw atharatin, bukan atharatin. Ada mat di situ, ada yang baca tanpa mat, atharatin. Datangkanlah ilmu. Kalau kata asarah ini, kata Ibn Katsir, juga merujuk kepada ilm. Buktikan satu ilmu ke, pengalaman ke, catatan ke. Ini juga merupakan satu kiraan yang masyhurah, seperti dinyatakan oleh Mujahid. Ada tak sebagai ilmu yang diwarisi daripada tok nenek moyang kamu yang mengatakan, dan bukti itu tidak kontradik satu sama lain, menunjukkan kebenaran untuk menyembah selain daripada Allah SWT? Tak ada tuan-tuan. Mereka hanya mengatakan ini anggapan, ini ajaran. Bahkan yang kita pelajari, bahawa yang memulakan tradisi menyembah patung berhala ni adalah seorang di kalangan Arab yang datang daripada Bani Khuza'ah. Yang datang daripada Bani Khuza'ah ini, yang telah mengajak, bila dia pergi ke Syam, dia melihat golongan kafir menyembah patung berhala, dia bawa di patung tersebut, dan orang Arab pun telah menyembahnya. Padahal sebelum itu mereka tidak pernah menyembah patung berhala. Ini Amr bin Luhai yang memulakan penyembahan patung berhala. Padahal sebelum itu merupakan syariat Nabi Ibrahim, Hanafiyatus Samha. Para pendengar yang hati dan dikasihi sekalian, kemudian waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Allah gambarkan di sini. Dan siapakah lebih sesat daripada orang yang menyembah patung sembahan selain Allah, yang tidak dapat memperkenankan doanya sampai hari kiamat, bahkan mereka lalai daripada mendengar doa itu. Tak ada lawan yang lebih sesat melebihi golongan yang menyembah patung selain Allah SWT, yang minta daripadanya sesuatu yang tidak dapat dikabulkan oleh benda tersebut sampai hari kiamat. Dulu kita dah belajar pada hujung surah Al-Hajj, wa iyaslubuhum dzubabu syai'an la yastanqidhuhu min. Kalaulah datang lalat untuk berak pada patung berhala ni pun, patung tu takkan dapat menepis ni. Datang anjing untuk kencing pada nyamuk, seperti kisah yang pernah kita pelajari Amr bin Jamuh, maka dia tidak akan buat apa-apa. Sampailah akhirnya patung itu dicampakkan ke dalam tempat sampah sarap, diikat pula dengan anjing mati, maka dia tidak boleh buat apa-apa. Ini akal yang sihat mengatakan bagaimana boleh buat apa-apa, tuan-tuan yang mulia Allah sekalian. Zaman dahulu, setengah daripada golongan kafir meletakkan buah yang elok pada tokong kuilnya. Tapi lama-kelamaan melihat buah yang elok ni dicuri budak, letak pula buah plastik. Soalan Tuhan tu boleh dimain-mainkan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Logik akal pun mengatakan bagaimana Tuhan boleh dibuat dengan rupa yang hodoh, dengan perut yang buncit, dengan tangan yang banyak, dengan rupa yang tak semenggah. Kemudian dipengaruhi pula oleh adat taklid sesuatu tempat bangsa itu. Adakah Tuhan untuk bangsa tersebut saja? Ini dia tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Dia tak boleh nak buat apa-apa, tak boleh nak mukul, sebab ia merupakan satu benda mati.
Wa idza husyira nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Bila manusia dikumpulkan pada hari kiamat, tentulah sembahan mereka akan menjadi musuh mereka dan mengingkari pemujaan mereka itu. Ini dapat kita perhatikan dalam surah yang lain. Sebagai contohnya surah Maryam, bila Allah jelaskan ayat ke-81-82, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza. Kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa 'alaihim didda. Dan mereka menjadikan selain Allah SWT ilah-ilah, tempat sembahan agar menjadi penolong bagi mereka. Sekali-kali tidak. Mereka yang sembah selain Allah tidak akan dapat mengingkari penyembahan mereka dan akan menjadi musuh bagi mereka di akhirat kelak. Jadi sembahan yang akan mengkhianati mereka pada saat-saat mereka sangat memerlukan pertolongan. Mereka tidak akan mampu buat apa-apa, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman, Khalilullah, ni kekasih Allah, berkata sebagaimana yang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat yang ke-25. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama takhaztum min dunillahi awthanan mawaddata bainikum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Sungguhnya berhala-berhala yang kamu sembah selain Allah SWT adalah untuk menciptakan perasaan kasih sayang antara kamu dalam kehidupan dunia ini. Kemudian hari kiamat nanti sebagian kamu akan engkar pada yang lain, menolak yang lain, melaknat sebagian lain, dan tempat kembalimu sekalian dalam neraka, dan sekali-kali tidak ada bagimu penolong. Ini adalah gambaran mereka yang menyembah patung-patung yang disangkakan boleh memberi syafaat, beri kebaikan mereka. Tidak akan sama sekali di akhirat kelak. Bahkan di dunia pun tidak dapat beri pertolongan apa-apa. InsyaAllah kita akan lanjutkan perbincangan musi perkara ini dan kuliah akan datang. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.